Ketika salat jemaah saya baca Fatihah secara wasbah, imam sudah rakaat dan sujud pertama, sah ke tak salat saya? Dia ni jenis waswah. Ah, mai oa malik malik yaumiddin madam main gitu saja. Nah, tu imam sujud yang pertama. Orang yang penyakit gini di maaf tiga rukun panjang. Bil jangan bagi imam berdiri semula rakaat lain atau imam duduk tahiyat akhir. Ha tak? Ha, kalau begitu tak bagi Fatihah, tinggal Fatihah ikut imam nanti tambah rakaat. Nah. Ha. Patulah bila kita dengar molek-molek orang ngajar. Nah, ni siapa duduk sebelah at-tahiyat. Kita sebelah ni tak khusyuk dah. Ya tung tata mata. Baru buta mata. Nah. Ini bid'ah khabisah. Kita nak gimana? Baca simple at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamualaikum ayuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Nak tajwid. Apa tu baca Quran? Quran ni waratil Quran tertila. Hak ni bukan Quran. Hak ni lughatul arabiyah, zikir dan doa. Baca macam biasa. Tak dengung pun tak apa. Faham? Ha. Nak selesai tu payah. At-tahiy. Kita dah khusyuk dah. Ha ni kata. Tu at-tahiyah dah mula-mula bodoh. Faham? Membodohkan diri sendiri. Muna pergi dua ni, nak naik pulang. Benda yang dikatakan Nabi SAW, ila qama ila salat, rafa'a yadai, hazwa mankibai, wa qala Allahu Akbar. Rasulullah bila nak semayang, dia angkat tangan sampai kat bahu, dan kata Allahu Akbar. Cukup simple. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Nak? Ha. Ni apa benda? Nak gimana? Nak banyak sangat. Sahaja aku semayang fardu isyak 4 rakaat belakang tu imam menghadap kiblat tunai kerana antara tu panjang. Ha. Tak payah. Aku semayang fardu isyak dah. Ha. Jadi aku semayang fardu isyak. Sah isi mazhab Syafi'i. Faham? Allah aku semayang fardu isyak. Kerana Allah Taala tak wajib kata, rakaat tak wajib kata. Makmum lepas pada takbir, makmum tak ada masalah. Kan simple. Nak, ha ni panjang tak jadi. Astagfirullah. Usolli fardhu. Ha ni masalah. Tujuan ulama usolli tu simple je, siapa jadi gini orang Melayu. Nak. Ha. Tengok orang kaping nyembah ada waswas. Ada ayah ada. Molek lagi ayah selalu. Nak. Kan ada gak waswas. Ada. Nak, guana kita duduk atas agama yang betul. Nak, pasal apa? Diperdayakan syaitan. Yuwas wisupi sudurin nas. Syaitan dia tiup kita, hati dada kita supaya terpesong segala benda yang kita nak buat tak jadi molek. Nak. Ha. Sudah mandi junuh nak akak takbir dah. Syaitan kata, sikit lagi tumit tadi tak kena. Allah, masuk mulutlah. Nak. Menatu pasal menatu waswas. Menatu waswas, cerita menatu waswas, orang mandi junuh 20 minit 10 minit je. Dia kopak lagi masuk bilik air. Nak. Ha. Baru nikah. Nak, junuk lah dia. Esok kopak pagi masuk. Kita tahu dah kalau dia, kalau junuk, lambat. Sudah kau apa? Ayah tok tua, tok bila? Dah nak pergi bang di surah. Nak pergi azan. 5:30 nak turun dah. Dah dia 5:30 duduk niat lagi. Sahaja. Sahaja duduk dalam bilik air. Natu tok tua kata, binawe. Benar-benar tu. Nampak aku lewat, hei, keluar cepat, hei. Nak marah, tak sedap baru kahwin kemarin. Nak, ni malam pertama. Nak. Ha. Nak cepat. Nampak? Lala bunyi cepat ke? Ayah junuk kau. Ha. Allah Rabbi.